Saya tak pernah kata hidup susah atau meminta bantuan. Namun jumlah kompaun 50K itu terlalu besar bagi kami yang hanya berniaga. Kami juga tak mahu hal ini dikenakan kepada peniaga lain, kata Nulaili Syafi'in, 37 tahun. Nulaili ialah isteri kepada peniaga burger Wan Muhammad Faizal yang dikompaun 50K ketika berniaga. Mengulas berhubung isu kehidupan mewah mereka di Facebook, beliau berkata, rumah yang didiami atas tanah pusaka itu dibina hasil simpanannya yang berniaga burger selama 16 tahun, jual kuih muih dan tudung daripada jam 6 petang hingga 7 pagi. Katanya selain itu, dia terpaksa menjual gelang emas sebanyak 30K serta meminjam daripada ahli keluarganya. Pinjaman daripada keluarga belum dibayar sepenuhnya lagi. Kami kerja siang malam dapatkan wang untuk membuat rumah dan membeli kereta kerana selama ini kami menumpang di rumah ibu selama 11 tahun bersama 3 adik yang lain, katanya. Tambahnya, gambar yang Tuladi dan suaminya makan daging wagyu yang bernilai hampir 1,000 itu, Nulaili berkata dia berkongsi bayar dengan 3 adiknya yang lain. Saya minta semua tidak mengecam kami kerana kami tak pernah ambil kesempatan terhadap isu ini. Katanya, dia dan suami tak pernah terima bantuan daripada sesiapa yang mahu membantu mereka menyelesaikan jumlah kompaun itu. Saya tak terima bantuan itu kerana masih tak tahu jumlah sebenar kompaun yang dikenakan kepada kami. Memang ramai nak bantu dan minta nombor akaun bank. Namun setakat ini kami tak mahu terima bantuan berkenaan kerana tak mahu menimbulkan apa-apa isu, katanya. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.